Bukit, sungai dan laut adalah antara ciri-ciri menarik yang terdapat dalam kawasan pastoral seluas 18.289 km persegi, yaitu Keuskupan Keningau. Namun apa yang lebih menarik dan unik adalah bagaimana sebuah keuskupan yang digembalakan oleh seorang uskup tempatan ini mampu mencapai kemajuan pesat bukan sahaja dari segi fisikal tetapi juga rohani melalui slogan kebahagiaan adalah kekitaan. Keuskupan Keningau tidak muncul dengan sekelip mata, tetapi melalui perjuangan para uskup, misionaris, padri, biarawan dan biarawati terdahulu. Antara yang paling dikenali adalah Monsinyur Augustin Wachter. Pada 26 Julai 1927, Monsinyur Wachter telah dilantik sebagai prefek apostolik bagi Borneo Utara. Kesempatan ini digunakan oleh clergy tersebut untuk memperhebatkan pewartaan kabar gembira di bahagian-bahagian pedalaman. Namun pada Mei 1945, Monsinyur Augustin Wachter bersama 6 misionaris dan 3 umat awam telah ditangkap dan dipaksa oleh tentera Jepun untuk berpindah dari Penampang menuju ke Papar dengan menaiki kereta api. Setibanya mereka di Papar, 3 lagi misionaris ditangkap bersama dengan Monsinyur August Wachter sebelum mereka dipaksa untuk dipindahkan ke Tenem melalui jalan kereta api. Setelah itu, apa yang berlaku kepada 9 misionaris dan 3 umat awam itu masih kekal misteri dan menjadi tanda tanya. Namun, sumbangan dan inspirasi mereka kepada pelayanan di Sabah memang tidak boleh dinafikan. Salah satu sumbangan Monsinyur Augustin Wachter adalah usahanya dalam menubuhkan kongregasi tempatan, yaitu Franciscan Sister Immaculate Conception (FSIC) di Sabah, dan kesanggupannya untuk menjadi korban agar pembangunan iman di Sabah tetap berterusan. Berbicara mengenai sejarah Keuskupan Keningau, tentu kita juga tidak boleh melupakan sejarah paroki yang menjadi pusat kepada keuskupan, yaitu Katedral St. Francis Xavier Keningau. Pada 7 November 1938, Monsinyur Wachter bersama Father Stint telah membuat lawatan ke Mission Keningau. Klerus itu kemudiannya melantik Father Staudeker sebagai padri tetap Mission Keningau pada 21 Mac 1938, dan pada hari yang sama isu hak tapak tanah mission berjaya diselesaikan. Dari tahun 1939 sehingga 1943, hanya 4 orang padri saja yang dapat melayani di Keningau, yaitu Father Staudeker, Father Bohm, Father Fleur, dan Father Reich. Pembangunan gereja juga sering terbantut disebabkan suasana perang. Pada 1966, Majelis Gereja St. Francis Xavier ditubuhkan, di mana pengerusi pertamanya ialah Datuk Antoni Undan. Manakala pada 6 Disember 1976, bangunan gereja baru St. Francis Xavier Keningau telah diberkati. Menurut Encik John Liansin, keadaan pelayanan pastoral di Katedral St. Francis Xavier Keningau sebelum terbentuknya Keuskupan Keningau tidak cukup teratur. Pada waktu itu komunikasi itu agak lambat
Jadi kami sebagai pelayan-pelayan gereja pada waktu itu mengambil inisiatif bersama dengan Padre paroki pada waktu itu. Maka segala apa yang kami buat ini pada waktu itu saya rasakan lebih bersifat kalau dalam bahasa Inggris lah top down model, ya. Dari atas memberi arahan kepada umat begitu saja. Kemudian umat hanya akur dengan apa yang dikatakan dari pihak atas. Jadi itu yang kami dapat lihat pada waktu itu, dan umat ini hanya menunggu arahan, dan pelaksanaannya juga kurang mantap karena semacam mereka itu diberi arahan dari atas. Mereka tidak diberi kesempatan untuk berpikir daripada apa yang seharusnya mereka buat itu. Seperti yang dinyatakan di 2 Korintus bab 5 ayat 17. Apabila yang baru tiba, yang lama akan berlalu. Sekiranya kita terus setia kepada Kristus, pasti Dia akan menopang kita mengharungi apapun cabaran. Akhirnya, Yesus menjawab segala doa-doa kita dengan wujudnya keuskupan Keningau. Idea menubuhkan sebuah keuskupan baru daripada Keuskupan Agung Kota Kinabalu muncul pada tahun 1989 apabila Uskup John Lee merasakan perlunya ada sebuah keuskupan lain agar pentadbiran dan penjagaan pastoral akan lebih berkesan. Atas usaha daripada prelatus itu, semua dokumen yang diperlukan disiapkan dan kemudian dihantar kepada Yang Mulia Uskup Agung Alberto Tricarico semasa lawatan ad limina di Roma. Pada 2 Februari 1993, Sri Paus Yohanes Paulus II mengumumkan mengenai penubuhan Keuskupan Keningau, dan seorang uskup baru telah ditetapkan pada 6 Mei 1993. Keuskupan Keningau di awal penubuhannya hanya terdiri daripada 8 paroki dan 1 mission. Apa yang berlaku pada hari tersebut bukan sahaja bersejarah, tetapi pengalaman yang sukar dilupakan. Penuh sesak ya, pada waktu itu, dan tentu sekali para padri hampir semua padri di seluruh Sabah dan juga dari luar negara. Dan saya lihat juga ada beberapa classmate bishop, kalau saya tidak silap, datang pada waktu itu merayakan pentabisan uskup pada waktu itu. Jadi cukup luar biasa dan kenangan yang tidak dapat dilupakan, dan rasa-rasanya macam baru kemarin. Sebuah keuskupan baru tentunya memerlukan seorang gembala yang mampu menyatukan umat, khususnya komuniti tempatan. Dan disitulah hadirnya Bapak Uskup Cornelius Pion. Cornelius Pion dilahirkan pada 1 Julai 1949 di Kampung Kayul, Bundu, Kuala Penyu. Minat untuk menyahut panggilan Tuhan bermula sejak kecil lagi, apabila sering mendengar ibu bapanya bercerita perihal soal-soal rohani. Pada tahun 1970, Cornelius memulakan latihan seminari di St. Francis Xavier, Singapura. Cornelius telah ditabis menjadi dekan di Katedral Hati Kudus Kota Kinabalu pada 27 Disember 1976 dan menjadi padri pada 27 Mac 1977 di Kuala Penyu. Antara pengalaman pastoral Cornelius adalah menjadi Vicar General bagi Keuskupan Kota Kinabalu pada Jun 1987
sebelum menjadi rektor bagi Katedral Hati Kudus Kota Kinabalu, sehinggalah beliau dilantik menjadi uskup. Semangat komuniti itu memang kuat pada orang kita, ya, pada waktu itu dan sampai sekarang, dan saya gabungkan semangat budaya yang ada pada kita dan gabungkannya dengan semangat yang ditunjukkan oleh umat purba, umat awal itu, yaitu komuniti. Jadi sebab itulah saya telah terinspirasi mencipta satu cogan kata, ya, cogan kata yang berbunyi kebahagiaan adalah kekitaan. Atas usaha berterusan untuk membangun dalam kesatuan, akhirnya selepas 32 tahun, Keuskupan Keningau telah mengecapi pelbagai kejayaan. Antara kejayaan pembangunan paling jelas ialah pertambahan bilangan paroki dan mission, yakni 9 paroki dan 1 mission, yaitu paroki St. Anthony Tenem, paroki Katedral St. Francis Xavier Keningau, paroki St. Teresa Tambunan, paroki Holy Cross Toboh Tambunan, paroki St. Patrick Membakut, paroki St. Peter Bundu Kuala Penyu, paroki St. Valentine Beaufort, paroki St. Yohanes Pembaptis Sipitang, paroki Roh Kudus Suk, dan mission Kemabung. Sebuah mission akan diangkat menjadi paroki dan sebuah kup menjadi mission. Di awal penubuhan Keuskupan Keningau, hanya ada sekitar 7 orang yang melayani. Namun kini terdapat 25 orang padri diosis, 2 orang padri religius, 1 deacon, dan ada 24 orang seminarian. Pelayanan pastoral di Keuskupan Keningau juga disokong oleh kongregasi-kongregasi religius, komuniti sekular, institusi pembentukan, dan para katekis. Di antara komuniti religius adalah De La Salle Brothers, Kongregasi Putri Carmel, Kongregasi Carmelite Sancti Elia, CAC, Franciscan Sister of Immaculate Conception, FSIC, Sister of Infant Jesus, IJ, dan Puer Clare. Komuniti awam pula terdiri daripada institusi sekular Betania, ISKB, misionaris awam, dan komuniti Tritunggal Maha Kudus, KTM. Kejayaan paling ketara adalah pertambahan bilangan umat yang mana pada awal penubuhan hanya sekitar 56,852 orang. Namun, menurut laman web Catholic Hierarchy, pada tahun 2023, ia mencanak naik kepada 148.399 orang. Sepanjang 32 tahun, bangunan-bangunan gereja dan tempat beribadah tumbuh bagaikan cendawan selepas hujan. Kini, Keuskupan Keningau mempunyai 2 rumah retreat, yaitu Pusat Retreat Keuskupan Keningau Tatal dan Rumah Retreat Keuskupan Keningau Purun. Kini, Keuskupan Keningau juga mempunyai pusat ziarah, yaitu Pusat Ziarah Keluarga Kudus Nulu Sosopon. Keuskupan Keningau juga mempunyai sebuah dataran solidariti Keuskupan Keningau yang menjadi pusat kepada program-program besar keuskupan kerana kapasitinya mampu memuatkan lebih 4,000 orang umat dalam satu masa. Keuskupan Keningau juga tidak lupa untuk menjaga keperluan komuniti tempatan dan mereka yang memerlukan. Contohnya, kewujudan sekolah-sekolah mission telah membantu komuniti tempatan untuk mendapatkan pendidikan berkualiti tinggi
dengan kos yang sangat berpatutan. Kini terdapat 18 buah sekolah mission dan 3 tadika mission di Keuskupan Keningau. Rumah kanak-kanak Bondulu Tambunan pula menyediakan tempat bagi kanak-kanak yang tidak bernasib baik, dan Penubuhan Karitas telah memperbaiki proses penghantaran bantuan kepada mangsa-mangsa bencana dan kemalangan. Salah satu kejayaan yang boleh dibanggakan adalah kejayaan Komuniti Kristian Dasar atau KKD yang membuatkan pelayanan pastoral di Keuskupan Keningau mempunyai semangat komuniti lebih teguh dan berjaya mengubah model kepimpinan. Tetapi apa yang membanggakan lah ya, membanggakan dari bimbingan, dorongan Roh Kudus ialah Keuskupan Keningau sejak permulaan telah berusaha membangun umat. Maka kita perlu mempunyai satu sistem ataupun ya sistem lah, dan itu sebab timbulnya sistem KKD, Community Komuniti Kristian Dasar, KKD atau Basic Ecclesial Community, BEC. Dan dari sana mereka dibimbing bagaimana untuk membangun iman, membangun harapan, membangun cinta kasih sesuai dengan apa yang diajar oleh gereja dan kehendak Tuhan. Kejayaan ini dapat dicapai kerana adanya kepimpinan seperti Tim Pastoral Keuskupan Keningau, TPK, institusi pembentukan seperti Pusat Pastoral Keuskupan, PPK, dan program yang mendasar iaitu Perhimpunan Umat Katolik atau PUKAT. Dan juga menjadi acuan bagi aktiviti pelayanan, terutama dalam bentuk bukan hanya ada pembangunan fisikal, tapi lebih kepada pembangunan iman umat itu sendiri. Itulah disebut PUKAT. Jadi semacam acuan untuk menjana iman dan minda umat Katolik secara berterusan serta menjadi mercu tanda keuskupan. Pada Oktober 2023, Keuskupan Keningau telah berjaya mengadakan Perhimpunan Umat Katolik atau PUKAT 12 dan melaluinya telah ditetapkan untuk keuskupan terus bergerak maju. Ia memerlukan umat yang berjalan bersama, membangun gereja yang bersifat komuniti, bersikap ambil peduli, dan berani bersaksi bagi Kristus. Namun, apa yang pasti, siapapun penerus kepimpinan di Keuskupan Keningau, legasi semangat berjalan bersama, yaitu kebahagiaan adalah kekitaan, akan terus relevan di masa akan datang. Ya, kerana memang kita juga tahu pengaruh-pengaruh duniawi pada masa ini lebih mau bersendirian, ya, lebih mau sendiri-sendiri, dan itu bukanlah cara yang ditunjukkan oleh Tuhan. Jadi terpulanglah kepada uskup baru nanti kalau dia sudah memimpin umat, dia punya cara tidak sama dengan saya punya cara.